Video. Ah. Okay. So, nampak eh? Kita lihat sekeliling. Ini kawasan ni dipanggil Kuala Besar. Kuala Besar di Kota Baru, Kelantan ya. Kita sedang menghadap kawasan Kuala Sungai Kelantan. Kita tengok lebar sungai ya. Sebenarnya depan tu pulau. Sungai Kelantan ni dia ada delta, dia ada pulau-pulau banyak. Dia ada lagi bahagian Kuala yang menghala ketumpat. Jadi kita lihat sebelum, lepas ni kita nak jalan tengok kampung kat dalam sana. Nanti ke bahagian Kuala lagi. Lepas tu kita pusing-pusing Kota Baru lah pula. Alright.